Tiada rekod jenayah lampau dan negatif ujian air kencing, tetapi kantoi memiliki dada jenis syabu hampir setengah juta ringgit. Menurut Ketua Polis Melaka, Datuk Mat Kasim Karim, bahan terlarang seberat 8.2 kilogram itu disembunyikan di dalam 8 bungkusan teh Cina. Kesemua dada itu disembunyikan di dalam sebuah kereta yang dipandu suspek. Pada 9 November yang lalu, lebih kurang pukul 2 petang, Jabatan Serta Jenayah Narkotik Melaka telah melancarkan satu serbuan di kawasan Taman Dimensi Alu Gajah Melaka, dan pihak polis telah berjaya menangkap seorang lelaki India serta merampas sejumlah dadah yang kita syaki adalah jenis sabu. Pihaknya masih menyansar dari mana sumber bekalan dadah itu diperolehi dan juga sasaran pasaran. Suspek direman sehingga Sabtu ini mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.